محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد Wa ala ali Muhammad Kama sallayta wa sallamta wa barakta ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim Fil alamina innaka hamidun majid Amma ba'd Muslimin muslimat, para pendengar Para pendengar rancangan lembayung bayung Al-Quran ini milik Allah sekalian Jadi dalam ayat ke-8 dan ke-9 ini Kalau kita perhatikan, ini merupakan satu Peringatan, satu berita gembira Untuk orang yang beriman, bahawasanya Berbanding dengan keadaan Mereka yang kafir, yang disibukkan Dengan perkara-perkara melalaikan, yang Allah gambarkan yudilla an sabilillah wa yattakhizaha huzwa kesimpulannya bahawa orang beriman ni seumpama kalau kita nak gambarkan dalam kehidupan pada ini kata Dr. Latif dan tafsirnya bayangkan seorang anak yang menghadapi peperiksaan maka waktu yang diperuntukkan katalah sebanyak 3 jam maka paper yang patut dilalui itu dalam masa 3 jam tu kalau boleh nak mengasah pensel pun dia bimbang makan masa dan mengambil waktu sepatutnya sebelum peperiksaan dia telah pun siapkan penselnya rubber Pembarisnya apa saja yang diperlukan supaya dalam peperiksaan itu tidak dilalaikan oleh perkara-perkara yang mengakibatkan dia kekurangan masa maka demikianlah satu analogi mudah faham bahawasanya apa saja perkara yang akan melalaikan kita dalam perhitungan akhirat menyebabkan terbuangnya waktu pada perkara-perkara yang melalaikan, itu akan menjadi satu pembaziran yang merugikan kerana perhitungan waktu ni satu benda yang penting dalam hidup. Jadi tentulah si murid ni, pelajar ni takkan biarkan masa dia berlalu tanpa apa diisi dengan betul. Bahkan kalau dah begitu cukup persediaannya, kadang-kadang masih lagi menuju ke waktu terakhir sebelum diarahkan untuk berhenti menulis itu, masih lagi mencurah-curah ideanya datang. Maka begitulah si Muslim wajar mengisi hidupnya untuk mengikuti, mematuhi perintah Allah SWT. Sehingga dalam hadis yang sahih menggambarkan bila seseorang itu meninggal dunia, wafiyadi ahadikum fasilah, di tangannya ada benih untuk ditanam. Ini sata'an yagrisaha faliyagrisha. Dalam hadis mengatakan, kalau kalau dia mampu untuk menanam benih itu maka tanamlah sedang kiamat sedang berlaku ini menunjukkan uh, kepentingan waktu dalam kehidupan muslim supaya tidak dibazirkan berbeza daripada si kafir orang yang lalai itulah dalam hidupnya dia tidak merasakan perkara-perkara itu akan menyebabkan hukuman dikenakan untuknya di akhirat jadi Allah SWT menyebutkan dalam ayat ke-8 ke-9 ini tentang tempat kembali orang yang beriman yang berbakti iaitu satu negara yang berbahagia di situ negara akhirat bagi orang beriman yang benarkan perintah Allah mematuhinya, mentaatinya demikian juga perintah rasul-rasul yang -rasul maka mereka melaksanakan amal saleh sehingga pada detik-detik terakhir sebelum kematian pun masih lagi sibuk melakukan perkara-perkara ketaatan. Tuan-tuan ini boleh kat sekalian. Di sini yang menunjukkan kepada kita bahawa iman ni sifatnya meningkat dan juga kadang-kadang menurun kadang-kadang ia umpama bunga jadi layu bila kurang air padinya. Sebab itu dalam satu kisah ini kemukakan oleh Imam Ibn Kathir dalam Al-Bidayah wa Nihayah. Begitu juga oleh Imam Ibn Jari Tabri dan Tarikh Kabirnya. Bahasanya satu hari Harun Al Rashid, rahmatullah lagi ni khalifah terkemuka daripada Bani Abbas daripada keturunan Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu maka Harun al Rashid yang terkemuka dengan kesalihannya dan kehebatan ilmunya cuma kepimpinannya dalam bab politik itu politik itu mengatasilah aspek-aspek lain -aspek dalam hidup itulah Allah jadikan manusia qul kullu ya'malu ala shakilati qul kullu ya'malu ala shakilati memang manusia itu telah ditetapkan Allah Subhanahu untuk memenuhi tanggungjawab yang tertentu maka kata lebih kepada seorang pemimpin Harun Rashid ni panggil para ulama untuk sentiasa memberi tausiah dan juga tazkirah kepadanya satu hari tibalah peranan seorang bernama Ibn Samak ini merupakan seorang al-faqih al zahid ini merupakan seorang ulama yang sangat faqih lagi zahid muhadith sufi yang terkemuka maka dipanggil untuk memberi tausiah kepada Harun Rashid maka Ibn Samak pun berkata kepada Harun Rashid ketika dibawakan air untuk diminum wahai Amirul Mukminin, saya memohon kepada Amir Muminin yang kedudukan Amir Muminin begitu hampir dengan Rasulullah SAW Bi baca mi Rasulillah Bahawa Tuhan memiliki hubungan yang rapat dengan Rasulullah Saya tanya pada Amirul Muminin Dengan ikhlas, cuba jawab soalan saya Kalau lah tuanku tidak boleh minum air yang hidangkan ini Berapakah tuanku sanggup bayar untuk memperolehi nikmat minum itu? Katalah, katalah kena satu penyakit Maka tak boleh minum Nah, selamatkan pesakit itu Kalau tuanku lah orangnya Apa yang patut tuanku lakukan? Jawapan Harun Rashid, Masya Allah soalan ini Kalaulah beta mengalami gangguan tak boleh minum air better sanggup membayar separuh daripada kerajaan saya better untuk mengatasi masalah tak boleh minum ni Allahu Akbar Masya Allah Tabarak wa ta'ala kemudian Ibn Sahabat bertanya lagi soalan yang berikutnya Amirul Mu'minin saya bertanya sekali lagi yang kedudukan Amirul Mu'minin itu rapat dengan keluarga Rasulullah SAW sepupunya Rasulullah Datuk Amirul Mu'minin merupakan sepupunya Rasulullah kekerabatan yang ada saya mohon jawab dengan ikhlas kalau Amirul Mu'minin minum air ni kemudian tak boleh pula keluarkan air tak boleh buang air umpamanya apa yang patut Tuan Amirul Mu'minin tuanku lakukan. Jawapan Amirul Minin Harun Rashid sekali lagi tercengang mendengar soalan itu. Mengatakan demi Allah, beta sanggup membayarkan seluruh kerajaan saya, kerajaan beta ini untuk tujuan supaya dapat memperanankan apa panggil dapat menjadikan air yang minum ini dapat keluar semula. Lalu berkatalah Ibn Samak, ulama' yang terkemuka yang ditugaskan untuk memberi tausiah peringatan kepada Amirul Minin ini tuanku ini, alangkah ruginya kalau pertandingan itu berlaku untuk merebut satu benda yang dan nilainya seperti nak minum air ataupun membuang air daripada tubuh kita maknanya dia memperkecilkanlah tindakan, kerja, usaha-usaha yang dilakukan oleh golongan yang sanggup buat apa sahaja dengan tujuan untuk menikmati sesuatu di seluruh kepimpinan, padahal mereka mungkin tidak layak untuk memperolehnya maka Ibn Samak telah menyebabkan Harun Rashid menangis sehingga mengalir air matanya membasahi janggutnya perhatikan tuan-tuan, ni perkara yang namanya iman ni sifatnya kena diperbaharui, diingatkan selalu sebab itu ayat-ayat semikian datang dan ke kata Al-Imam Fakhrul Razi yang tafsirnya yang hebat itu tafsir kabir kalau anda perhatikan ayat ke-8 ini bezanya dari ayat yang ke-6 tengok baik-baik kalau ayat yang ke-6 berakhir dengan ula'ika lahum azabun muhin dalam ayat ke-8 lahum jannatun na'im kalau orang belajar bahasa Arab mereka tahu kenapa ayat ke-6 menggunakan lafaz mufrad sedangkan ayat ke-8 menggunakan lafaz jama' di sini singular Design plural mengapa kata Imam Fakhrul Razi dalam urusannya yang sangat menarik itu dalam tadqiqnya kepada pemilihan perkataan Quran Masya Allah Tabaraka wa ta'ala Kata beliau Allah ta'ala nak menggambarkan rahmatnya Kerana syurga itu terlalu luas Dah leluas Allah menceritakan dalam konteks dia pula Berbilang-bilang Banyak Sedangkan azab itu Allah menggunakan perkataan mufrat saja. Azab ni jamaknya Sama ada azibah Ataupun izab Ataupun azabat Kalau kita lihat dalam tajul urus Sebagai contohnya Ataupun dalam Dalam kamus-kamus Bahasa Arab Jadi Dalam konteks ini Dalam lisan Arab contohnya Maka kita dapat lihat Penggunaan perkataan Di sini pun Sudah menampakkan rahmatnya Allah SWT taala maka seruan panggilan kepada manusia yang baca al-Quran ni baik dia muslim ke non muslim ke andai anda merupakan satu yang mencari kebenaran yang main dalam fikiran anda anda baca ni pun anda akan dapat merhatikan keindahan laras pilihan perkataan Al Quran ni bukan satu yang berlaku secara kebetulan bahawasanya Allah menjanjikan untuk orang beramal saleh ni beriman beramal saleh bagi mereka jannatun naim bagi mereka ni syurga-syurga yang penuh dengan kenikmatan masya-Allah tabaraka wa taala jadi sebab mana kebiasaan yang boleh kita lihat tradisi yang dibawakan oleh Al-Quran dalam mendidik jiwa iaitu menggandingkan perkara-perkara yang serasi atau sekal, atau sama sekali berlawanan jadi setelah ayat lalu membicarakan tentang penderhakaan manusia dan ancaman dan hukuman yang menantinya kini ayat ke-8 ke-9 ni kalau tuan-tuan buka dalam tafsir bin Kasir pada muka surat 269 jilid yang ke-7 ni maka di sini diutarakan janji manis ganjaran yang menanti daripada Allah Subhanahu Wa Ta Ta'ala. Maka janji Allah Subhanahu Wa Ta'ala ni kepada orang beriman dan orang saleh bahwasanya bagi mereka syurga-syurga yang penuh dengan kenikmatan. Mereka penuh dengan menanti mereka di situ segala bentuk kebahagiaan mereka kekal dalamnya. Ini janji Allah yang maha benar yang tidak akan dimungkiri. Kerana bila disebut wa'dallahi wa haqqa kata Azam Khashari dan tafsirnya di sini merupakan satu masdar atau mafhum mutlak yang datang dalam dua bentuk. Yang pertama Allah telah menyatakan lahum jannatul na'im innal ladzina amanu wa 'amilu salihat lahum jannatu na'im khalidina fiha wa'adallahi haqqan ni merupakan janji yang diperkukuhkan dengan janji lagi sekali kata Zamah Syari dalam Kasyaf subhanallah masyaallah maka dapat kita perhatikan apa yang disebutkan di sini bahawa akada ma'na al-wa'd ini dalun ala ma'na thabat kerana Allah telah menyebutkan dengan dengan yang kita pelajari inna ni peranannya untuk taukid kemudian datang lagi janji Allah itu khalidina fiha wa'adallahi haqqan kerana bila menyebut tentang wa'ad kata Azam Khashari dan tafsirnya bangkali ada janji yang tidak dipenuhi tetapi janji Allah ni satu yang mesti akan dipenuhi mesti akan dilaksanakan maka datang perkataan Hakka janji yang mesti dan benar-benar akan berlaku wahual azizul hakim dan Allah ni maha perkasa lagi maha bijaksana kenapa Disebut perkataan perkasa di sini kata al Imam al dalam tafsirnya bila Allah Ta'ala menyatakan tentang aziz ini bagi menampakkan janji itu akan dilaksanakan kerana keperkasaan, kerana kekuasaan, kerana kekuatan yang ada pada Allah SWT itu, maka dia pasti akan menyempurnakan janjinya. Allazi la yaghlibuhu shay'un fayamna'ahu an injaz wa'dihi wa wa'idihi. Jadi permulaan sifat Allah dalam frasa ayat ini, maka Allah menyebut kataan Aziz mendahului Hakim kerana konteks kedudukannya bila menyebut tentang janji, maka dia perlu kepada keperkasaan kalau seorang manusia berjanji kepada kita tiba-tiba pada waktu dia nak sempurnakan dia sudah mungkin tidak ada pada jawatan itu mungkinkah demikian maka yang berikutnya tidak mahu melaksanakan apa yang dijanjikan oleh orang terdahulu tetapi dalam sifat dan juga keperkasaan Allah ni sifat-sifatnya yang maha agung meletakkan dia sentiasa bersifat dengan sifat semikian tiada siapa pun dapat mengatasinya la yaghlibuhu shay'un fayamna'uhu min injazihi kemudian datang perkataan hakim iaitu allazi la yafal illa ma tastad'ihi hikmatu dan tafsir qadhi wa mengatakan bahawa datang perkataan hakim sebab itu bahawa keperkasaan Allah itu menyebabkan tiada siapa yang boleh menghalang ia dilaksanakan dan keperkasaan itu juga di sebaliknya kerana pengetahuan Allah yang maha bijaksana yang maha luas maka ketapan itu di samping kekuasaannya yang tidak boleh ditandingi maka dia juga telah membuat perancangan teliti dan juga kebiasaannya yang menguasai segala sesuatu bahawa perkara itu perlu berlaku sebagaimana yang dia kehendak maka dapat kita lihat bagaimana kehebatan pemilihan perkataan-perkataan Quran ni adalah merujuk kepada apa yang daripada awal lagi menekankan aspek kekuasaan Allah SWT dan hikmahnya dan nanti kita akan lihat dalam berikutnya keterikatan hal ini dengan ayat-ayat berikut yang menceritakan tentang sifat yang ada pada manusia yang digunakan hikmah ni yang wajar menjadi ikutan manusia pada akhir zaman. Kemudian datang ada ayat yang ke-10 dan ke-11 bagi Tuan Miki Tafsir kasir Tolong buka pada muka surat 270. Masih lagi dalam أعوذ بالله من الشيطان الرجيم خلق السماوات بغير أمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها فأنبتنا فيها من كل زوج كريم هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في dalalim mubin sadakallahu alazim dia menciptakan langit dan petiang yang kamu perhatikan dan dia meletakkan gunung ganang di permukaan bumi supaya bumi itu tidak bergoyang supaya bumi itu tidak menggoyangkanmu dan menyebarkan padanya segala macam jenis binatang dan kami turunkan air hujan dari langit lalu kami tumbuhkan padanya segala macam tumbuh-tumbuhan yang baik inilah ciptaan Allah maka perlihatkanlah olehmu kepadaku apa yang telah diciptakan oleh sembahan-sembahanmu selain Allah sebenarnya orang-orang yang zalim itu berada dalam kes sesatan yang nyata. Dalam ayat ke-11 ni nanti saya akan buktikan kepada tuan-tuan tunjuk kepada tuan-tuan bagaimana ayat ni mengandungi satu unsur ni panggil sebagai ihtibak. Kita belajar tentang iltifat, kita belajar ihtibak. Bahawa kandungan ayat itu mengandungi satu yang tersilat di sebalik yang tersurat yang kita baca. Apakah konten tersebut atau isi kandungan tersebut? Insya-Allah saya akan huraikan dalam kuliah akan datang. Wallahu a'lam. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fiikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.